Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera ya pada semua pelajar-pelajar. Bertemu lagi kita di dalam channel Cikgu Zul. Jadi dalam video kali ini kita akan sambung silibus geografi tingkatan 3. Kita sekarang berada di bab 4 yaitu tumbuh-tumbuhan semula jadi di Malaysia. Jadi sebelumnya kita sudah belajar kan kepelbagaian tumbuhan semula jadi dan hidupan liar di Asia, di peringkat Asia. Yang Anda perasan nggak? Mungkin kan dalam bab 3 tuh dia tidak cerita detail pasal Malaysia kan, iklim khatulistiwa kita kan, haiwan kita. Jadi sebabnya ialah ada bab khas untuk cerita tentang hidupan dan juga tumbuhan di Malaysia. Contoh macam bab 4 nih. Cerita tumbuhan semula jadi di Malaysia khas untuk Malaysia saja. Jadi bab 3 kita cerita secara umum kan negara-negara Asia kan. Jadi bab 4 tumbuhan semula jadi, bab 5 kita cerita tentang haiwan liar. Jadi dua bab khas untuk kepelbagaian tumbuhan dan hidupan liar di Malaysia. Jadi dua bab khas untuk Malaysia saja. Kenapa Malaysia? Yalah, kita kan rakyat Malaysia. Jadi kita sepatutnya lebih mengenali lah tumbuhan dan hewan hewan liar yang ada di negara kita sendiri. Jadi tanpa buang masa lagi, kita dalam bab ini kita akan belajar 4 perkara. Ada 4 objektif pembelajaran di sini. Jadi pertama kita akan belajar jenis dan taburan tumbuh-tumbuhan semula jadi di Malaysia. Dan yang kedua kita akan belajar tentang faktor yang mempengaruhi tumbuhan semula jadi di Malaysia. Dalam bab 3 kita sudah bincangkan bentuk muka bumi, saliran, tani, iklim. Kita bincang panjang lebar. Tapi itu dalam konteks Asia. Tapi ini dalam konteks Malaysia. Alright, kita pergi kepada yang ketiga yaitu kepentingan tumbuh-tumbuhan semula jadi di Malaysia. Jadi apa kegunaannya tumbuhan semula jadi? Lebih 20% spesies tumbuhan di dunia ini ada di Malaysia. Jadi apa kegunaannya? Apa kepentingannya kepada kita sebagai manusia, kepada alam, kepada ekonomi kita, semualah. Alright, and then yang terakhir yaitu kesan kegiatan manusia terhadap tumbuh-tumbuhan semula jadi. Maksudnya apa yang kita buat nih? Kegiatan kita ini memberi kesan positif atau negatif kepada tumbuh-tumbuhan semula jadi. Jadi 4 perkara itu kita akan belajar dalam video kali ini. Jadi mungkin akan panjang sedikit. Jadi harap ready lah. Jadi kita terus kepada 4.1 yaitu jenis dan taburan tumbuh-tumbuhan semula jadi di Malaysia. Buka buku teks Anda. Hutan hujan tropika. Jadi hutan hujan tropika ini saya ada sedikit sedutan dari YouTube menunjukkan macam mana hutan hujan tropika di Maleo Basin, Sabah. Jadi kalau Anda tengok nih Maleo Basin ni memang hutan yang tebal masih dipelihara. Ini hutan simpan kelas 1, maksudnya tidak boleh diganggu langsung. Memang disimpan khas untuk generasi akan datang. Tidak boleh ditebang apa semuanya. Ini memang sudah digazetkan oleh kerajaan sebagai hutan simpan kekal. Jadi memang tumbuh-tumbuhan di hutan hujan tropika ini memang sangat padat lah. Full dengan pokok, ada yang rendah, ada yang sederhana, ada yang tinggi. Jadi hutan, siapa yang minat masuk hutan? Suka gak masuk hutan? Ada orang memang jenis yang suka dia masuk hutan, menggembara. Jadi orang bukan lain orang lain minatnya lah. Ada orang suka di pantai, ada suka di pulau, ada suka di kawasan pergunungan. Jadi mari kita tengok bagaimana ciri-ciri hutan hujan tropika ini. Jadi kita tengok rujuk di buku teks. Hutan hujan tropika ni punya 4 lapisan. Ada 4 lapisan. Mari kita rujuk buku teks. Yaitu paling bawah yaitu lantai hutan, lepas 0 hingga 10 meter, and then lapisan tengah 10 hingga 20 meter ketinggiannya. Ketiga 20 hingga 40 meter, nama dia kanopi ataupun silara, dan 40 hingga 50 yaitu renjong ataupun emergent. Jadi mari kita tengok apa maksud lantai hutan tu. Satu persatu. Jadi lantai hutan, ketinggian pokok kurang daripada 10 meter. Tumbuh-tumbuhan jarang kerana kurang mendapat cahaya matahari, dilitupi oleh daun kering dan dahan reput, dan terdapat tumbuh-tumbuhan saprofit yang hidup memakan bahan-bahan reput. Jadi hutan lantai ni dia
rendah kenapa? Sebab dia kurang menerima cahaya matahari. And then di atas sedikit, lebih tinggi sedikit, yaitu lapisan tengah. Ketinggian pokoknya ini di antara 10 hingga 20 meter. Pokoknya kecil-kecil, 10 meter tuh lebih tinggi dari kita lah, manusia nih. Dan terdapat tumbuh-tumbuhan epifit yang menumpang di atas pokok lain. Jadi terdapat juga tumbuh-tumbuhan parasit yang memanjat pokok lain untuk mendapatkan air, garam, dan mineral daripada pokok tersebut. Jadi timbul persoalan, cikgu apa tuh saprofit, apa tuh epifit, apa tuh parasit? Ini kan sudah belajar dalam sains. Jadi cikgu terangkan lagi apa maksud saprofit, epifit, dan juga parasit. Tumbuhan saprofit nih tumbuhan yang menumpang, hidup di atas tumbuhan yang telah mati. Contohnya ranting-ranting kayu, daun-daun reput, situ orang tinggal. Diambil nutrisi daripada tumbuhan yang telah mati. Kalau yang epifit ini pula, tumbuhan ini menumpang, dia menumpang. Contohnya pokok kecil ini dia menumpang di pokok yang besar, tapi dia tidak mengganggu. Nutrisi dia tidak ambil nutrisi daripada pokok yang dia tumpang. Kalau yang parasit ini pula, sudahlah menumpang, diambil lagi nutrisi daripada pohon yang ditumpang. Bahkan dia lebih kuat, lebih tinggi, lebih besar daripada pokok yang ditumpang. Jadi itu bezanya. Kalau yang parasit nih nampak jahat lah, sudah menumpang, mengambil lagi, mencuri lagi nutrisi. Kalau epifit nih dia cuma tumpang, dia tidak mengambil nutrisi. Kalau yang saprofit nih dia tumpang tumbuhan yang sudah mati. Alright, kita pergi kepada yang ketiga. Mari kita tengok yang ketiga, yaitu lapisan kanopi ataupun silara. Ketinggian 20 hingga 40 meter dari tanah. Lapisan pelindung cahaya matahari daripada menembusi lantai hutan. Maksudnya lapisan ini dia macam atap, dia macam atap melindungi kawasan lantai hutan ini daripada cahaya matahari. Kebaikannya kalau kita mungkin sejuk lah kan, kita di bawah, tapi tumbuhan yang di bawah ini kurang menerima cahaya matahari. Cahaya matahari penting untuk apa? Proses fotosintesis. And then yang paling tinggi yaitu lapisan keempat, lapisan renjong ataupun emergent. Ketinggian pokok antara 40 hingga 50 meter. Ini yang pokok yang memang yang dapat survive, membesar dari kecil, dari lantai hutan sampai naik ke peringkat tertinggi. Dia senang nampak, emergent nih. And then pokok berkayu keras dan tumbuh rapat-rapat, batang lurus dan tinggi untuk mendapatkan cahaya matahari. Pokoknya tinggi, batangnya besar. Supaya mendapat, sebab pokok-pokok dia kan tumbuh rapat, jadi mereka bersaing sebenarnya untuk mendapatkan cahaya matahari. Lebih tinggi pokok itu, lebih besar peluangnya untuk tumbuh dan membesar lebih lama. Itu hutan hujan tropika. Jadi kalau kita tengok ini pun, Maleo Basin ini memang padat lah, hutan dia, hutan hujan tropika. Dan pastilah banyak spesies, beratus ribu spesies yang ada di situ, termasuk juga hewan liar. Itu nanti kita bincang di bab 5. Kita terus kepada hutan pantai. Bagaimana hutan pantai? Hutan pantai, biasalah pantai, tepi laut kan, siring laut. Tumbuh di kawasan pantai yang berpasir, bukan berlumpur. Jenis pokok yang tumbuh di kawasan ini adalah seperti pokok ru, tapak kuda, pokok rene, mengkuang, jemerlang laut, bintang war laut, kelat jambu laut, dan juga pokok kelapa. Mari kita tengok di gambar nih, ini pokok-pokoknya. And then pokok yang terdapat di sepanjang pantai mempunyai ketinggian yang berbeza-beza. Pokok ru tumbuh tinggi sehingga 40 meter, mempunyai batang yang lurus, tinggi, dan berbentuk silinder. Ini pokok ru. Kalau tengok gambarnya ini, jadi pokok ru memang tinggi lah, daunnya pun kecil-kecil. And then tumbuh-tumbuhan yang menjalar seperti tapak kuda sesuai hidup di kawasan pantai yang berpasir. Ada di bawah, di lantai ada menjalar. And then profil hutan pantai di bawah menunjukkan perbezaan tumbuh-tumbuhan sebelah. Jadi mengikut jarak dari laut. Mari kita tengok. Yang paling dekat dengan laut apa? Pokok tapak kuda. Lepas tu pokok ru. And then kita ada pokok rene. Pokok rene ini yang pendek-pendek ini. Mengkuang. And then jauh sedikit dari laut apa? Kelapa. Biasa memang tepi laut banyak kelapa kan. Tinggi-tinggi lah kelapanya. And then kita pergi kepada hutan paya air tawar. Hutan paya air tawar pula ni,
terdapat di kawasan berseliran buru yang sering ditenggelami air, khususnya air sungai dan air tasik. Kawasan berseliran buru ini maksudnya ya apa? Kawasan yang bertakung air lah. Jadi antara jenis pokok yang tumbuh di hutan ini adalah mengkuang, mersawa paya, meranti paya, dan juga kempas. Macam mana gambarnya itu? Kita tengok. Mersawa paya, meranti paya, kempas. And then terdapat juga pokok-pokok jenis berkayu keras dan batangnya besar, lurus dan tinggi yang tumbuh secara bercampur aduk. Rapat-rapat dan tidak mempunyai dahan di bagian bawahnya. Banyak juga lah jenis pokok. Berbeza dia mengikut akar. Mari kita tengok. Lapisan pokok nih. Yang E ini lapisan pokok renek. Tumbuh-tumbuhan adalah jarang karena kurang cahaya matahari. Lantai hutan dibanjiri air pada musim hujan. Ini bagian bawah. Kalau tadi itu lantai hutan kan, hutan hujan tropika, ini pun ada. Ini lapisan tengah pokok kecil dan sederhana, dan kanopi, silara, pokok berkayu keras dan tinggi membentuk kanopi yang tidak sejajar. Maksudnya tidak rata lah. Jadi mari kita tengok. Jadi jenis akar pokok dan juga kegunaannya. Ada jenis pokok, pokok bintang war laut, akar udara. Perupuk, akar pneumatofor. Dan akar banir, meranti paya, akar jangkang, kelat dan merbulan. Jadi dia kegunaannya berbeza. Ada untuk menyerap oksigen, ada juga untuk menyokong pokok daripada tumbang. Jadi kalau kita tengok hutan paya ini gambar pokok bintang war laut. Ada penerangannya di sini. Pokok bintang war laut sederhana besar, tidak berbanir dan lazimnya berdahan rendah. Batang pokok ini berwarna kelabu dan kuning langsat, manakala kulit dalamnya berlapis-lapis. Dan tulangnya daun yang tajam dan bunganya berwarna putih. Jadi orang yang rumah dia jauh daripada kawasan paya memang tidak tahu inilah apalagi kalau orang tinggal di bandar kan. Alright, kita pergi kepada hutan paya air masin pula. Kita pantas saja. Hutan paya air masin ni biasalah sering laut. Kalau tadi hutan pantai, kawasan yang berpasir. Kalau hutan paya air masin nih, kawasan yang berlumpur, lecak. Lecak orang panggil. Kalau sini cakap licak. Dan hutan ini banyak terdapat di kawasan pinggir laut yang berseliran buruk, berlumpur dan terlindung, tetapi ditenggelami air semasa air pasang. Air laut lah, maksudnya air pasang ditenggelam, air surut nampak lah. Ini kawasan lumpur nih, banyak ketam nih. Ditumbuhi pokok bakau, nipa, lenggadai, tumbuh merah, paku pakis, gelam, ramin, jongkong dan nibung. Kita tengok tumbuhan berbeza mengikut jarak dari laut. Pokok nibung, lepas tu paku pakis laut, pokok nipa, lepas tu pokok bakau. Paling ujung sekali ialah pokok bakau. Pokok bakau ni penting sebenarnya, sangat penting. Sinilah tempat berbagai hidupan liar, juga sebagai kawasan bilang orang penampan ombak. Jadi kalau ombak kuat, in case ada tsunami kan, jadi bakau inilah yang memperlahankan ombak, hakisan ombak. Jadi mari kita tengok jenis akar, akar ceracak, bakau api-api dan perepat, berfungsi untuk pernafasan. Kekurangan oksigen karena ditenggami air masin, keluar menegak dari tanah lumpur. Ini contoh akar ceracak, untuk ambil oksigen. Akar jangkang, bakau kurap dan bakau minyak, tumbuh di bahagian pangkal batang pokok, masuk ke dalam lumpur, menyerap udara ketika air pasang, menyokong pokok daripada mudah tumbang. Nih akar dia, gini. Lebih kuat akar jangkang nih, untuk sapot pokok bakau itu. Jadi pokok ini ada pokok bakau kurap dan bakau minyak. Mari kita tengok gambarnya bakau nih. Penting nih bakau nih, sebab guna untuk apa? Untuk kita jadikan arang, untuk kita barbecue kan. Alright, kita pergi kepada hutan gunung. Hutan gunung pula. Kawasan tanah tinggi yang melebihi 1.200 meter dari aras laut. Jenis tumbuhan semula jadi adalah berbeza mengikut ketinggian. Of course. Jadi tumbuh-tumbuhan ada adaptasi ikut suhu dan ketinggian. Siapa yang mau tengok hutan gunung nih? Pergi Gunung Kinabalu. Tengok dari bawah sampai ke atas, Anda tengok satu persatu pokok. Tumbuhan makin tinggi makin kurang tumbuhan. Jadi
Itu jenis-jenisnya. Oke, jadi kita pergi kepada 4.2, yaitu faktor-faktor yang mempengaruhi tumbuh-tumbuhan semula jadi di Malaysia. Oke guys, jadi faktor yang mempengaruhi tumbuh-tumbuhan semula jadi di Malaysia. Oke, seperti yang bab 3 tuh, ada 4 faktor kan. Oke, faktor persekitarannya. Oke, pertama yaitu bentuk muka bumi, oke, saliran, tanah, dan juga iklim. Oke, mari kita tengok bentuk muka bumi dulu. Oke, jadi kalau kawasan tanah pama dan kaki bukit, hutan hujan tropika tumbuh di kawasan tanah pama dan kaki bukit yang berseliran baik. Oke, kawasan lereng bukit ni, kawasan yang tidak rata ni selirannya baik, air mengalir. Terdapat pokok yang tinggi dan bersih besar. Kawasan yang berada di bawah 100 meter dari aras laut. Akar banir berfungsi untuk menyokong pokok daripada tumbang. Nah, itu kawasan tanah pama lah, bawah ketinggiannya kurang daripada 180 meter dari aras laut. Nah, jadi kalau di kawasan muara sungai pula, dia pinggir tasik dan juga pinggir laut. Kawasan pasir dan berlumpur ditumbuhi hutan pantai. And then pinggir laut terlindung daripada muara sungai, berlumpur ditumbuhi hutan paya air masin. Seperti yang kita cerita tadi. Nah, kita tengok contohnya nih, muara sungai. Muara sungai ini ujung sungai, tempat pertemuan antara laut dengan sungai. Pinggir laut dan juga pinggir tasik. Di situ tumbuh. Jadi kawasan inilah banyak tumbuh-tumbuhan. And then kita kawasan tanah tinggi pula melebihi 1.200 meter dari aras laut. Pokok-pokok size kecil lah, macam kita cerita tadi, ada orchid, spruce, ini bunga nih, pokok rhododendron nih, ada lumut, sejuk kan. And then kawasan saliran pula, kalau kawasan yang berseliran baik ini ada pokok cengal lah, pokok tualang, pokok kelapa, pokok ru. Kalau yang berseliran buruk ini biasanya kawasan paya. Yang bertakung air ini memang banyak paya lah. Kalau contoh kawasan berseliran baik ini contohnya apa? Pulau Sipadan, air terjun. And then kalau seliran buruk ni apa? Di Tasik lah, Tasik Cini, Tasik Bera. Delta Labu, Subud, Sabah. Ini kawasan seliran buruk. Air bertakung di situ berkumpul. Alright, kalau dari segi faktor iklim pula, iklim khatulistiwa semua tahu, kita punya purata suhu 27, hujan kita 2.600, suhu kita terima cahaya matahari banyak. Jadi itulah yang menggalakkan pertumbuhan tuh. Lepas tu di kawasan tanah tinggi pula, sejuk lagi. Jadi ada lain lagi tumbuhannya. Jadi contohnya macam Kundasang, Cameron Highlands. Jadi suhu itu juga mempengaruhi kepelbagaian tumbuh-tumbuhan. Dan tanah, kita pantas tanah pula, jadi kaya dengan pelbagai jenis tanah. Antaranya ialah tanah aluvium, laterite, gambut, tanah pasir. Jadi sesuai lah. Jadi banyak jenis tanah, banyak jenis tumbuhan boleh hidup. Kita pergi kepada kepentingan tumbuhan semula jadi di Malaysia. Apa kegunaannya? Tumbuhan semula jadi ini memang tidak dinafikan, ada banyak kegunaannya, banyak kepentingannya. Yang pertama yaitu kita ada apa nih? Kawasan tadan hujan, keseimbangan ekosistem, perubatan, habitat flora dan fauna, dan juga sumber bahan mentah. Mari kita hurai satu persatu. Pertama yaitu sebagai kawasan tadan hujan. Jadi hutanlah bertindak sebagai macam span, menyerap air. Air hujan ini masuk ke tanah, and then mengalir dari bawah tanah terus ke sungai dan tasik. Jadi terutamanya kawasan hutan, kawasan tanah tinggi. Jadi diseraplah, dia tidak terus ke sungai. Jadi tidak banjir. Jadi bagus nih kita ada hutan. Contohnya apa? Banjaran Kapuas Hulu, Sarawak, semua hutan hujan tropika itu adalah kawasan tadan hujan. Kita simpan air hujan, daripada kalau kita tidak simpan, tiada yang simpan nih, air hujan akan mengalir terus ke sungai, dan sungai terus ke laut. Jadi kita tidak air bersih. And then kita ada kedua yaitu keseimbangan ekosistem. Maksudnya kesaling bergantungan lah antara spesies. Jadi kita perlukan kehidupan abiotik dan biotik nih. Kalau biotik nih yang hidup, abiotik itu yang tidak hidup. Jadi kita memerlukan semuanya nih. Sebab tumbuh-tumbuhan nih, spesies ini mereka saling bergantung antara satu sama lain. Ini makan ini perlu ini. Jadi kita bila rantaian itu terganggu, dia akan mengganggu seluruh ekosistem. Itu maksudnya. Itu keseimbangan ekosistem. Bila ekosistem tidak seimbang, akan terganggu. Contohnya, apabila spesies harimau pupus dari hutan, dia akan mengganggu rantaian makanan. Bila ada spesies tumbuhan yang ditebang ataupun yang pupus, dia mengganggu sumber makanan untuk binatang-binatang yang lain. Itu ekosistem kita tidak seimbang. Jadi bila tidak seimbang, rosak satu, rosak semuanya. Itu maksudnya. And then seterusnya ialah sumber perubatan. Tidak dinafikan lagi banyak. Contohnya apa? Ada
banyaklah tumbuhan ada dari akarnya, daunnya, batang pokok tuh. Banyak sumber sebenarnya. Contohnya apa? Tongkat ali, akarnya sembong, daun akar dan bunga, senduduk, pegaga, kreme. Banyaklah, ini boleh tanya nenek-nenek nih di kampung. Ya tanya ibu bapak, makcik-makcik nih. Dorong tahu nih, apa gunanya nih. Ya, sebagai perubatan. Jadi di hutan tuh mungkin ada banyak lagi rahasia-rahasia perubatan yang kita tidak tahu, yang masih dalam kajian. Jadi tugas kita lah untuk kaji. And then habitat. Of course lah, kawasan hutan ini kita perlukan sebagai habitat untuk flora dan fauna. Jadi muka bumi ini bukan hak milik kita manusia semata-mata. Kita boleh buat suka hati. Binatang itu pun perlu juga tempat tinggal, habitat. Kalau kita tebang semua hutan, kita jadi bandar. Nanti tengoklah kan gajah lari-lari di kompleks sukan, buaya berenang di kolam renang kita. Jadi sebab kenapa monyet bergantung di wire kabel elektrik? Kenapa kita yang musnahkan habitat mereka? Bukan salah mereka kan? Jadi penting sebagai habitat, bukan saja hewan tapi juga tumbuhan. And then kita ada sumber bahan mentah. Bahan mentah lah kayu bala, rotan, damar. Jadi perlu untuk kita banyak kegunaannya. Anda boleh pikir sendiri, tidak perlu baca buku teks nih. Tahu saja sumber bahan mentah, tahu sudah, boleh hurai sendiri kan. Jadi itu kepentingan tumbuh-tumbuhan semula jadi. Tadan hujan, keseimbangan ekosistem, sumber perubatan, habitat, dan juga sumber bahan mentah. Jadi boleh tahu isinya dan boleh huraikan. Kita pergi kepada kesan pula. Kesan kegiatan manusia. Oke guys, jadi manusia kita gunakan tumbuh-tumbuhan, untuk kepentingan kita. Kita eksploitasi semuanya, kita tebang, kita bakar untuk kepentingan manusia, untuk spesies kita saja. Tapi dia memberi kesan yang positif dan negatif juga lah. Positifnya lebih banyak kepada kita lah. Tapi ada juga benda baik yang kita buat, sebenarnya untuk hutan, untuk kita pelihara dan pulihara. Jadi kalau antara kesan positifnya yaitu pembangunan hutan. Jadi banyaklah kerajaan-kerajaan di dunia ini, negara-negara yang sedang dalam proses untuk membangunkan semula hutan yang telah ditebang. Contohnya apa? Program penubuhan ladang hutan laksanakan untuk mengurangkan tekanan ke atas hutan asli sebagai sumber bahan mentah dan untuk memastikan ketersediaan berterusan bagi industri kayu tempatan. Maksudnya hutan ini kita tanam, sebab kita tidak mau tebang semua, jadi kita tanam semula. Contohnya untuk kertas, untuk kertas kita tanam pokok kayu lembut, pokok jati untuk perabot. Jadi supaya kita tidak tebang lagi, kita tanam balik. Itu nama dia ladang hutan. Maksudnya kita tidak tebang, tapi kita ada tempat yang khas kita sediakan untuk membekalkan kita sumber bahan mentah itu. Jadi senang kan? Jadi adil. Sambil kita dapat teruskan kita punya ekonomi, dapat juga kita pelihara hutan. And then penghutanan semula. Jadi hutan yang telah ditebang kita perlu tanam semula lah. Banyaklah industri. Kalau di Malaysia ni agensi kerajaan kita ada apa nih? Penyelidikan hutan Malaysia, FRIM, and then kita ada perlitan, perlindungan hidupan liar dan taman-taman negara, untuk kita pelihara hutan, dengan menanam pokok-pokok bermutu dan tahan daripada serangan penyakit di kawasan hutan yang telah ditebang. Sudah tebang kita tanam semula. Sekarang banyak kampanye di seluruh dunia untuk tanam pokok. Contohnya YouTube 1 juta pokok dalam 1 hari. Orang buat kampanye besar-besaran tanam pokok. Itu bagus, Jadi kita pun perlu juga, bukan saja kerajaan, kita pun sendiri, Dan FRIM juga telah menjalankan aktiviti penghutanan semula di hutan Lipur, Bukit Lagong, Kepong, Kuala Lumpur, dan jadikan kawasan hutan tersebut sebagai kawasan hutan rekreasi. Maksudnya, jadi boleh kawasan adalah, kita boleh jadikan sebagai kawasan rekreasi dan juga sebagai untuk habitat flora dan fauna. Alright, and then contohnya ini apa? Ladang hutan pokok jati perlisan tadi yang ladang hutan nih. Untuk jati untuk apa? Buat perabot. And then kita ada taman negara. Taman negara ini adalah kawasan hutan yang disimpan, mempunyai pelbagai spesies tumbuh-tumbuhan semula jadi, tumbuh-tumbuhan obat-obatan. Taman negara ini dijaga, disimpan dengan baik oleh kerajaan untuk kita kekalkan biodiversity itu, kepelbagaian itu. And then jadi banyak juga dijadikan sebagai kawasan pelancongan. Taman negara nih contohnya macam Taman Negara Kinabalu. Jadi kita simpan, tapi pada masa yang sama boleh masuk juga sebagai pelancongan. Tapi syarat-syaratnya tidak boleh ganggu lah.
And then kalau di Malaysia ada taman negara yang diuruskan oleh kerajaan negeri, ada juga kerajaan persekutuan. Contohnya Sarawak 30 buah taman negara, di Sabah pun ada juga, and then banyaklah juga taman, ada 6 taman marine di bawah lembaga pemegang amanah taman-taman Sabah. Taman marine ini laut, kawasan laut. Contohnya macam di kawasan Sipadan sana tuh orang tengok batu karang tuh kan. Jadi itu semua dijaga, dipelihara oleh kerajaan. Itu beza taman negara, Kita tengok kalau taman negara disimpan tapi boleh masuk. Tapi kalau kita tengok hutan simpan kekal nih. Hutan simpan kekal nih boleh ditetapkan sebagai kawasan sensitif alam sekitar karena hutan merupakan kawasan yang berkepentingan dan bernilai tinggi dari segi kepelbagaian biologi. Lepas itu kita hutan nih dirancang lah, ada berbagai kelas, berapa banyak kategori. Jadi kita hutan nih kita pelihara, dijaga sebaik-baiknya. And then contoh lokasi hutan simpan kekal ialah hutan simpan Kabili, Sepilok Sabah, hutan simpan Kuala Langat Utara, hutan simpan Raja Musa, Selangor. Kita ada juga hutan simpan Maliau tu kan. Jadi perlu disimpan hutan ni. Sebab kalau tidak hutan ni banyak kesan negatifnya kepada alam sekitar. And then kita tengok apa kesan negatifnya aktiviti manusia ni. Kita eksploitasi tumbuh-tumbuhan semula jadi ni, apa kesan negatifnya? Yang pertama yaitu ketidakseimbangan ekosistem, tebang hutan, binatang-binatang tidak ada tempat tinggal, mengganggu rantaian makanan. Jadi ini namakan itu proses penebangan itu dinamakan sebagai penyahutanan, deforestation. Jadi biasanya untuk apalah pembalakan, untuk pembinaan infrastruktur. Jadi kalau bolehlah kita minta maaf sama gajah tuh, and the gang, binatang-binatang tuh, tumbuh-tumbuhan tuh, bagus. Jadi kadang-kadang kesian juga kita tengok, lalu highway terlanggar binatang, terlanggar harimau, mati itu harimau. Padahal itu adalah tempat mereka, bukan tempat kita sebenarnya. Kita adalah penceroboh bagi hutan. Itu kesan negatifnya. And then hakisan tani, biasalah, kita tebang pokok, tidak akar pokok mencengkam tanah, berlakulah hakisan. Tanah air tidak diserap ke dalam tanah. Sebaliknya apa? Mengakis. Ini boleh pikir sendirilah. And then ada kawasan tadan hujan terganggu. Bila kita tebang, kita ganggulah kawasan tadan hujan. Bila tidak ada kawasan tadan hujan, air semua mengalir ke sungai, sungai penuh, apa jadi? Banjir. Dan yang terakhir yaitu kepupusan flora dan fauna. Pupus. Kita hapuskan habitat mereka, mau tinggal di mana? Jadi terganggu orang punya rantai makanan, pelan-pelan mereka akan pupus. Terutamanya binatang. Contoh badak sumbu, harimau, yang jumlahnya dulu berpuluh ribu, sekarang tinggal berapa ratus ekor saja. Contohnya badak Sabah tuh kan, Sabah Rhino tuh sudah pupus kesian. Tinggal 1 ekor tuh hari. Kenapa? Sebab habitatnya sudah dimusnahkan. Jadi mengganggu dia punya pembiakan. Jadi itu saja. Jadi kesimpulannya di sini kita belajar taburan tumbuh-tumbuhan semula jadi, ada 5 jenis hutan. Dan kita ada faktor-faktor yang mempengaruhi jenis nih, bentuk muka bumi, saliran, iklim tani, dan kepentingan tumbuhan semula jadi. And then yang terakhir tadi itu kesan positif dan negatif. Kegiatan manusia terhadap tumbuhan semula jadi. Jadi sama-sama kita pelihara kepelbagaian tumbuhan semula jadi di Malaysia, bukan saja untuk kita sebagai manusia, tapi juga untuk alam. Sebab bila alam kita bagus, kehidupan manusia pun akan jadi lebih bagus juga. Itu saja daripada saya. Semoga ada manfaatnya video ini. Selamat mengulang kaji di rumah ataupun di sekolah. Bye bye.